Salam sejahtera, salam Mesra Alam. Saya Dr. Santara Sekar Najib Subramaniam, berada di Kampung Puh Tambahan Bidor, Dun Berang. Kalau dilihat di sini, belakang saya ada tiang TNB, merupakan laluan tiang TNB. Jadi di sinilah telah digondolkan bukit yang kecil. Kawasan kampung Puh Tambahan dan menyebabkan 18 keluarga tempat rumah mereka dibanjiri oleh air daripada bukit ini. Jadi ini disebabkan oleh penolong haram ataupun ada sesuatu di antara TNB ataupun